Assalamualaikum, hai. Hari ini saya nak share macam mana cara kita nak install Arduino software dan juga driver yang kita akan gunakan dalam pembelajaran Bat Robot ni ya. So, first kali kita perlu pergikan kepada kita punya ini module tu dekat Robot School. So, pergi dekat sini kita pilih bahagian Arduino installing Arduino software. Okey, kita boleh klik kat situ. So dia akan keluar page macam mana cara kita nak install Arduino software. Okey, ini adalah cara-cara macam mana kita nak install Arduino software. So boleh tekan dekat link ni untuk kita download Arduino software. Okey, dekat sini dia ada pilihan sama ada pakai Windows, Linux atau Mac. So macam saya pakai Windows, kita tekan Windows. Okey, boleh tekan just download. Okey, kita tunggu sampai dia siap. Okey, bila dah siap kita tekan klik je. Kita tekan yes. Okey, dan tekan okey semua. Okey, macam saya dia keluar uninstall sebab saya dah install. Macam dekat you all semua dia akan keluar install lah. So boleh tekan install dan tekan proceed. Tu semua yang keluar tu. Okey, saya cancel sebab saya dah install. Okey, next kita pergikan kepada macam mana nak install dia punya driver. So kita pergikan kepada driver, kita pilih page yang untuk install driver. Okey, kat sini install driver for microcontroller. Okey, kalau bagi sesiapa yang tak ada lagi WinRAR, okey, boleh follow step ni macam mana kita nak download WinRAR sebab driver ni dia akan bagi dalam file WinRAR, zip file. Okey, so kalau siapa yang tak ada WinRAR, so boleh tekan klik here to download WinRAR. Okey, boleh pilih 64 bit kalau dalam dalam pakai 64 bit ataupun 86 bit. Okay. Macam saya pakai 64 bit. So, tekan download. Kita tekan download. Kemudian bila dah download, okey. Sama je boleh install macam biasa eh. Tekan install. Okey. Tekan okey. Okey, done. Langkah yang ni, langkah tek ni, dan last kali ada link macam mana kita nak download CS340G driver. So tekan link tu. Kita tekan download ya. So, dia akan automatic download driver. So dekat sini kita boleh open driver ni, open folder ni, kita pilih kita pakai 64 bit ataupun 32 bit. Saya pakai 64. Okey, yang ni sama je, boleh pilih mana-mana satu ya. Okay, tekan, so tekan setup.exe, tekan yes, tekan install. Okey, saya punya failure sebab saya dah install eh. Okey. So dia akan keluar success kalau anda berjaya install semua. Okey. Okey, itu saja. Jangan lupa tekan klik complete di bawah. Terima kasih.